بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي عمري واحلل من لساني يفقه قولي اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد Alhamdulillah pertama-tama dan selama-lamanya sama-sama kita rafakkan rasa syukur kepada Allah Subhanahu Wa kerana pada pagi ini dapat kita sama-sama berada dalam majlis ilmu secara online yang mana topik yang bakal kita kupas pada pagi ini adalah berkaitan dengan 30 hari mencari bahari bahagia berpandukan kepada book review yang mana buku tersebut Uh, saya sendiri yang menulisnya bersama rakan saya Cik Jawel Benoh uh, sekarang berada di Kastam Malaysia sebagai ketua kaunselor merangkap uh, penguat kuasa kanan di Kastam Malaysia. Jadi alhamdulillah pada pagi ini kita akan meneroka sedikit uh, berkaitan dengan kebahagiaan dan mudah-mudahan uh, intipati ilmu yang kita dapat pada pagi ini mampu untuk kita kecapi aa, sebagai seorang pekerja sebagai seorang ahli keluarga sebagai seorang pelajar sebagai seorang insan aa, yang mengimpikan sebuah kebahagiaan insyaallah amin ya rabbal alamin jadi tuan-tuan dan puan-puan sidang pendengar yang saya hormati sekalian aa, semua mengimpikan aa, nikmat kebahagiaan dan semua mencari-cari tip-tip bagaimana untuk mengecapi nikmat kebahagiaan jadi uh, sebanyak 30 hari yang tertulis di dalam buku saya ini saya akan simpulkan uh, dalam tujuh uh, nombor, tujuh tips uh, yang telah saya gabungkan uh, dan tidak semua yang saya boleh kupas lah masa yang diperuntukkan lebih kurang satu jam. Mudah-mudahan tip yang saya kongsikan pada pagi ini mampu untuk kita amal, mampu untuk menjadi sumber inspirasi kita untuk kita mengecapi sebuah nikmat kebahagiaan yang berpanjangan. Insya Allah, amin ya rabbal alamin. Jadi insyaAllah kita mengimpikan nikmat sebagai orang yang berjaya Orang yang bahagia Seperti mana kata Iman Al-Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin Ada tiga jenis manusia Ada tiga jenis manusia Yang mana golongan yang pertama, insan yang pertama adalah Orang yang berjaya Orang yang berjaya ataupun orang yang berbahagia Yang mana ciri-cirinya adalah hari ini lebih baik daripada semalam hari-hari yang seterusnya lebih baik daripada hari-hari yang sebelumnya. Mudah-mudahan majlis ilmu kita pada hari ini memberi impak kepada diri kita bersama yang mana mampu untuk kita amalkan dan menjadi lebih baik daripada sebelumnya. InsyaAllah. Amin. Rabbal Alamin. Jadi ciri yang kedua kata Imam Al-Ghazali adalah orang yang terpedaya yang mana hari ini sama seperti semalam. Esok sama dengan hari ini Hari-hari yang seterusnya sama dengan hari-hari yang sebelumnya Kita tak nak jadi orang yang terpedaya Jadi insya Allah mudah-mudahan Kita dipilih oleh Allah Subhanahu SWT Untuk menjadi orang yang berjaya dan bahagia Insya Allah Dan kalau boleh elakkanlah diri kita Daripada jadi orang yang celaka Kata Imam Al-Ghazali Yang mana hari ini lebih teruk daripada semalam Hari-hari yang seterusnya lebih teruk Daripada hari yang sebelumnya Jadi hari ini insya Allah mudah-mudahan petua yang kita dapat tip yang kita dapat mudah-mudahan mampu kita beramal insyaallah jadi kita ucapkan tahniah kepada BITK dan MKC yang sudi menganjurkan program yang mulia ini yang mana bekerjasama dengan Badan Agama dan Kebajikan Mara tahniah majlis ilmu ini kita doakan mudah-mudahan mampu untuk kita kecapi kebahagiaan, keberkatan, kerahmatan dan keredaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala insyaallah amin ya rabbal alamin bagi tidak melengahkan masa, ayuh kita aa, masuk satu persatu aa, Sebanyak tujuh aa, nombor atau tujuh, tujuh tip yang kita akan teroka Dan kena tahu bahawa tujuh tip yang bakal saya kongsikan Dia ada matlamat khusus aa, dan matlamat umum yang kita harapkan bersama aa, Matlamat program kita hari ini sudah pastilah aa, Yang mana kita nak menyuburkan aa, budaya suka membaca kepada seluruh warga kerja Mara dan masyarakat di luar sana. Banyakkan membaca mudah-mudahan ilmu kita mampu kecapi. Dalam masa yang sama juga kita nak lahirkan warga kerja, ahli keluarga dan masyarakat yang sentiasa mengecapi nikmat kebahagiaan. Mampu untuk mengecapi kegembiraan. Mampu untuk mengecapi celik akal. Mampu berfikir baik, buruk, dosa, pahala mampu untuk meningkatkan motivasi yang tinggi mampu untuk membentuk akhlak yang mulia mampu untuk berjiwa sebagai seorang pejuang yang sejati pejuang yang tidak mengenal arti putus asa saling hormat menghormati sentiasa berusaha bersungguh-sungguh mempunyai matlamat hidup yang jelas tenang mampu beramal dengan ilmu dan sentiasa bermuhasabah dan mengharapkan keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala saya teringat satu buku karangan sahabat saja saya saya iaitu buku tafsir uh, surah al-Fatihah. Surah al-Fatihah yang diambil daripada uh, kuliah daripada arwah uh, Tok Guru ni Aziz. Uh, yang mana karangan daripada uh, Ustaz Ahmad Saifuddin bin Yusuf. Uh, dalam kitab tersebut uh, yang dikupas buku tersebut yang dikupas oleh beliau menyatakan bahawa eh, orang yang berjaya orang yang bahagia orang yang uh, sentiasa bersedia untuk menjadi orang yang terbaik di sisi manusia di sisi Allah Subhanahu Wa Taala adalah orang yang sentiasa bermuhasabah diri orang yang sentiasa mengingati mati jadi insyaallah mudah-mudahan hari ini kita ambil ruang sedikit untuk bermuhasabah adakah ciri-ciri eh, insan yang ada uh, yang ingin mengecap nikmat kebahagiaan memiliki atau tidak tip-tip tersebut Melalui buku Book we read a review Yang saya akan kupas melalui 30 hari Mencari bahagian InsyaAllah amin ya rabbal alamin Dalam masa yang sama Kita nak melahirkan warga kerja Ahli keluarga Masyarakat Yang cemerlang Dunia dan akhirat InsyaAllah amin ya rabbal alamin Tuan-tuan dan puan-puan Sidang pendengar Yang saya hormati sekalian Ayuh kita masuk satu persatu eh, Tip yang pertama Untuk kita siapkan diri kita Menjadi insan yang berbahagia Insan yang bahagia, insan yang berjaya Tip yang pertama sudah pasti eh, Kita kena sentiasa uh, menjaga dan merawat hati kita Serta uh, kita kena saling menghormati Ini benda yang perlu ada kepada semua warga kejemara khususnya Dan masyarakat umumnya dan ahli keluarga yang di luar sana Kalau nak bahagia, kalau nak berjaya Hati kena bersih Hati kena bersih Eh jangan terdetik di hati kita sifat-sifat mazmumah, sifat-sifat buruk, sifat-sifat dengki, sifat-sifat khianat, sikap-sikap apa sifat-sifat yang tidak baik kita buang jauh-jauh dalam diri kita mudah-mudahan ketenangan kebahagiaan mampu kita kecapi. Ini benda yang kita kena ada dalam diri kita. Eh? Kalau kita sebagai seorang pekerja Kita kena saling menghormati di kalangan sahabat handai kita Kalau kita kita sebagai seorang bos Kita kena menghormati juga kadang-kadang anak buah kita Kita sebagai orang yang dipimpin oleh bos kita Kita juga kena menghormati bos kita Hidup saling menghormati nikmatnya Allah punya kuasa Kita akan mampu untuk mengecapkan nikmat kebahagiaan Khususnya ketenangan dalam kita Mengharungi hidup-hidup di hari-hari yang mendatang Jadi tuan-tuan perempuan yang pertama kita kena ingat hati kita kena bersih Eh, kalau kita ada terasa benda yang tak baik dalam diri kita, cepat-cepat kita beristighfar, cepat-cepat kita merawat hati kita supaya hati kita mampu bersih dengan sifat-sifat mahmudah dan insya-Allah mudah-mudahan waktu kita bekerja, kita kena saling menghormat menghormati. Waktu kita hidup berkeluarga, kita kena saling menghormati khususnya kita sebagai seorang isteri, kita sebagai seorang suami, kita kena saling menghormati, saling memahami antara satu sama lain dan kita sebagai seorang ayah, kita kita sebagai seorang ibu kita kena memahami keadaan anak-anak kita dan kadang-kadang kita juga kena menghormati apa yang dimiliki oleh anak-anak kita walaupun kita sebagai seorang ayah walaupun kita sebagai seorang ibu itu yang pertama yang saya nak kongsikan bersama tuan-tuan puan -puan, si dan puan-puan sidang pendengar yang saya kasihi lagi hormati sekalian yang kedua tuan-tuan dan -tuan, puan-puan kita nak meneroka yang isi yang kedua berkaitan dengan mencari kebahagiaan yang kedua yang boleh kita ambil daripada pengajaran daripada buku 30 hari mencari bahagia ialah kita kena terus menuntut ilmu dan melaksanakan kerja dengan baik. Bermakna di sini kalau kita sebagai warga kerja dalam sesebuah organisasi kita kena kerja baik-baik. Jangan curi tulang. Jaga integriti. Eh, jaga kualiti kerja dengan terbaik. Ha, jangan cari ruang untuk menempah tiket kita mencari rezeki yang syubah. Lebih lebar lagi, takut-takut membawa kepada yang haram. Ha, sebab tu tuan-tuan dan puan, kalau kita sebagai seorang pekerja, kita kena kerja dengan baik. Kita kena bekerja dengan penuh integriti. Kita kena bekerja dengan nilai yang mulia. Ha, khususnya di dalam organisasi MARA yang kita cintai sayangi ini. Itu dalam konteks kerja sebagai kita pekerja. Ha, dalam konteks berorganisasi. Dalam konteks berkeluarga pun sama juga. Ah, ha. Dalam konteks kita berkeluarga, kita kena beramal dengan ilmu. Khususnya dalam mendidik keluarga kita menjadi keluarga yang bahagia. Nah, ha. ada kala kita tolong suami kita, ada kala suami tolong isteri kita, ada kala ayahnya kena tolong anak dia, ada kala anak kena tolong ayah mak dia. Ini benda yang kena ada dalam keluarga. Saling menghormati, Saling tolong menolong Saling melengkapi Ini benda yang perlu ada dalam keluarga Nah, Ini benda yang kadang-kadang dilupai oleh keluarga Nah, Kadang-kadang dilambakkan kepada suami saja Satu-satu tugasan Kadang-kadang dilambakkan kepada isteri saja Satu tugasan Khususnya dalam mendidik anak-anak Nabi dah ajar Nabi dah ajar Nak mendidik anak bukan tanggungjawab suami semata-mata Bukan tanggungjawab isteri semata-mata. Ia kena bergandingan antara suami isteri dalam mendidik anak-anak menjadi cemerlang, menjadi ha, ha, mampu menjadi anak yang soleh dan solehah. Ha, ini benda yang perlu ada di kalangan ibu dan ayah. Berjuang bersama, berusaha bersama. Nak anak cemerlang senangnya. Nak anak cemerlang, eh, kena ada disiplin dalam kita mendidik. Nah, waktu belajar kena belajar, waktu makan kena makan, waktu main kena main. Nah, waktu main apa apa saja benda yang kehidupan seharian yang anak-anak kita lalui mak ayah kena tahu mak ayah kena rancang mak ayah kena pantau bukan mengongkong takut-takut terlebih dalam beberapa aspek yang tak sepatutnya dah takut terlebih main kurang belajar masalah juga terlebih makan kurang main masalah juga eh terlebih makan kurang main masalah juga takut obesiti nah rakyat Malaysia adalah antara rakyat yang paling ramai obesiti. Jaga-jaga terutamanya anak-anak. Nah, uh, maksud di sini, waktu petang-petang yang patut kita bantu anak-anak main, mainlah. Hari minggu main, mainlah. Tapi takkanlah pagi petang malam, pagi petang malam main. Tak. Ada ruang untuk anak-anak belajar. Waktu belajar kena belajar. Walaupun sekarang ini musim PKP. 15 hari bulan baru sekolah yang sekolah sekolah rendah tu kan. Ha, tapi kena ingat bahawa walaupun cuti sekolah ada ruang untuk belajar. Sekarang lagilah baik, lagilah terbaik sekarang ni. Suasana yang boleh menggunakan teknologi eh, online, belajar secara online saja. Macam-macam ada dalam eh, dalam Facebooknya, dalam YouTube-nya untuk eh, bantu anak-anak belajar. Sekarang nak latih anak jadi seorang peminator yang hebat, pendebak yang hebat. Kita boleh latih sendiri. kita boleh ambil contoh-contoh dalam YouTube dan sebagainya. Ha, benda ini tak boleh buat kerja seorang dia kena bekerjasama antara suami dan isteri dan kena ada juga rasa rasa apa rasa hormat anak kepada diri kita. Nah, kita jangan paksa. Kita cari ruang yang boleh menimbulkan mood yang baik di kalangan anak-anak kita. Ha, paksaan takut memberontak. Elakkan kita memaksa tetapi kita cuba memujuk. Kita cuba menyuburkan suasana keluarga kita ni dalam suasana yang mampu untuk kita memurnikan suasana berkasih sayang dalam keluarga. Nah, dan benda itu perlu kepada ilmu, perlu kepada pembacaan. Sebab tu program ni salah satunya kita nak menyuburkan suasana warga kerja, khususnya warga kerja MARA di luar MARA dalam masyarakat, dalam keluarga kena banyak membaca. Ah, ha? walaupun membaca buku tak ada masalah. Banyak membaca, banyak dengar tazkirah, dengan banyak banyak dengar ceramah dalam YouTube macam-macam ceramah ada, macam-macam motivasi ada. Boleh dengar, tapi jangan dengar saja. Kita dengar kita amal. Kita dengar kita test ilmu yang kita dengar, barulah berbaloi untuk kita mengecapi nikmat keluarga yang bahagia. Barulah kita dapat mengecapi nikmat keluarga yang berjaya. Kalau kita dengar saja tak buat tak jadi tuan-tuan dan puan. Kita dengar ilmu kita kena buat takut sangat-sangat kita dengar sekadar dengar tapi buat tak buat naudzubillahi minzalik dia jangan minta dijauhkan perkara-perkara sedemikian itu yang kedua tuan-tuan dan puan-puan kita kena terus menuntut ilmu dan kita kena melaksanakan apa jua kerja dengan baik insya-Allah amin ya rabbal alamin yang ketiga tuan-tuan dan puan-puan apa yang kita nak daripada yang ketiga untuk mengecapi nikmat kebahagiaan Ah, ha, kita kena menjadi insan yang sentiasa pemurah dan penyayang. Ah, ha, ini benda yang kena ada pada diri kita. Kadang-kadang ha, benda yang patut kita puji kita puji lah. Benda yang patut kita bertegas bertegas lah. Benda yang kita boleh bertoleransi toleransilah. Benda yang patut kita berwasatiah bersederhana kena berwasatiyah lah. Ha, benda ini perlu ada dalam diri kita supaya kita jangan jadi orang yang hati batu. Ha, apa jua benda asyik asyik tak semua tak betul. Elakkan benda tersebut. Eh? Ha, kita kena kadang-kadang uh, kita kena ada nilai yang suka uh, membelanja member ko, ke, belanja keluarga ko ke. dan selalu saya ingat kadang-kadang rezeki yang kita dapat kita jangan kedekut. Setiap bulan rezeki yang kita dapat benda yang kadang-kadang dilupai oleh seseorang insan khususnya anak-anak adalah mak ayah kita. Kita dapat rezeki, kadang-kadang kita lupa mak ayah kita. Elakkan tuan-tuan puan. Majoriti penceramah motivator selalu bagi ingatan. Nak berkat mak ayah nombor satu. Nak berkat jaga mak ayah. Nak berkat bagi sesuatu yang istimewa kepada mak ayah. Sebab tu saya sarankan, walaupun kita gaji tak banyak, tapi setiap bulan Bagilah dia sedikit sebagai tanda ingatan kasih sayang. Duit tu tak ada nilai sangat bagi dia sebenarnya. Cuma kasih sayang kita, tanda ingatan kita pada ibu ayah itu yang sangat bernilai bagi, bagi mereka. Nak dibandingkan dengan jasa mereka mendidik, eh, mengasuh kita jauh sangat-sangat. Tak ada nilai pun duit tersebut. Tapi keadaan kita yang selalu ingat beliau, ingat mereka, Ha, melalui duit yang tak serupa yang kita bagi ataupun setiap bulan kita call dia eh kita menziarahi dia mak ayah kita ya Allah berkat tuan-tuan percayalah -tuan. nak bahagia kita buat baik pada mak ayah kita insya-Allah bahagia akan datang Ingat tuan-tuan dan puan-puan, mak ayah kena jaga sungguh-sungguh. Kalau kita nak lahirkan zuriat yang baik, kita nak keluarga kita bahagia, kita kena jaga baik-baik mak ayah kita dengan kualiti yang terbaik. Ini kadang-kadang dilupai oleh anak-anak. Ah, ha, ha, kaya tak ada nilai kalau mak ayah kita tak jaga. Ha, ingat tuan-tuan dan -tuan, puan, anak kita semakin membesar. Anak kita semakin ha, semakin nak kata apa bakal untuk menjaga diri kita satu hari nanti. Dan sekarang kita masih lagi ada mak ayah bagi yang ada Ah ha, jadi kena jaga sungguh mak ayah kita tu. Eh? Ha, kita jaga mak ayah kita, kita bagi yang terbaik mak ayah kita. Mudah-mudahan satu hari nanti kita ada anak yang mampu untuk berbakti kepada kita. Kita kena ingat, selalu saya ingatkan untuk diri saya, tiga perkara saja yang akan bahagiakan kita dalam kubur. Tiga perkara saja tuan-tuan puan. Bahagia dunia, bahagia akhirat. Ingat, tiga perkara. Satu, ilmu yang dimanfaatkan. Ha, yang kedua, sedekah jariah. Kadang-kadang sedekah ni tuan-tuan, jangan pandang pada duit saja. Kadang-kadang orang nampak oh duit saja sedekah dak tuan-tuan. Tenaga fizikal kita pun kita boleh jadi alat untuk kita sedekahkan, infakkan, bantu orang susah. Nah, buat kerja sukarelawan. Tengok member sakit, cover kerja member. Nah, uh, tengok member tu dah rasa ya Allah sedih, kita jadi pendengar yang setia yang mampu menjaga rahsia member. Pun sedekah juga. Bantu member yang susah, support eh ha, uh, member yang susah. Ah, jangan tikam belakang member-member. Jangan khianat member-member. Nah. Ah, insya-Allah kita berkasih sayang, kita bersahabatkan Allah. Allah bagi nikmat kebahagiaan buat kita. Benda ini kena ada ah, di kalangan warga kerja, ahli keluarga. Tuan-tuan kena ingat benda tu eh. Insya-Allah yang ketiga ini kita cuba berjuang untuk menjadi seorang insan yang sentiasa menjadi pemurah dan penyayang. Eh, sentiasa menjadi insan yang pemurah dan penyayang. Ah, ha, itu yang ketiga. Masuk lagi yang keempat. Ah, ha, masa pun agak terbatas. Kita cuba uh, bagi pengisian seringkas yang mungkin tapi padat ilmunya. Mudah-mudahan kita mampu membawa tips ini untuk kita mengecapi nikmat kebahagiaan dan kejayaan. Insya-Allah amin ya rabbal alamin. Ambil, ayuh kita tengok yang keempat. Ayuh kita dengar yang keempat. Yang keempat ialah sentiasa menggunakan kata-kata yang positif dan mengelakkan diri dari berebut kuasa mulut kita kita kena jaga tuan-tuan. elakkan daripada kita membawa ucapan-ucapan yang boleh mengguruskan perasaan sahabat kita, ahli keluarga kita. Kerana kata binasa badan. Bahaya tuan-tuan. Eh? sama juga kita dalam kerjaya. Elakkan kita berba, elakkan daripada kita berbuk kuasa. Kita kena selalu berdoa tuan-tuan. Kita tengok Eh bos kita naik pangkat. Alhamdulillah ya Allah, bagilah pangkat kepada bos aku, bagilah kemampuan kepada bos aku untuk memimpin dalam keadaan yang terbaik ya Allah. Tengok rakan baik kita naik pangkat ya Allah, murahkan rezeki ya Allah padanya dengan naik pangkatnya ya Allah, bagilah nikmat keluarga yang bahagia untuknya dan jadilah wasilah pangkat untuknya itu sebagai wasilah untuk ia mendapat keberkatan hidup dengan integriti kerja yang bakal dia kecapi nanti. Tuan-tuan, jangan kedekut kita berdoa. Member kita naik pangkat, kita doa yang baik-baik. Kita jangan kutuk dia, kita jangan hina dia. Itu dalam konteks kerja. Sama juga dalam keluarga. Tak, nah, adik-beradik kita berjaya, kaya. Kita bersyukur tuan-tuan. Ha, kita kena berdoa. Selalu kita doa, Ya Allah, tolonglah adik aku, Ya Allah. Ya Allah, tolonglah abang aku, Ya Allah. Ya Allah, tolonglah kakak aku, Ya Allah selalu berdoa untuk kebaikan ahli keluarga kita eh walaupun kita hidup biasa saja taklah kaya sangat tapi tuan-tuan tak kaya tapi berkat tuan-tuan tenang tuan-tuan jangan pandang pada kaya jangan pandang pada jumlah duit tapi pandang pada keberkatan tuan-tuan ini benda yang kadang-kadang kita lupa kalau keberkatan yang kita kecapi Duit tak banyak pun tak apa Tapi hidup tenang Hidup bahagia Banyak orang tak banyak duit Tapi hidup bahagia Banyak orang tak besar pangkat Tapi hidup bahagia Banyak ramai tuan-tuan Ini benda yang kita nak kecapi Ah ha, sebab tu tuan tuan puan kita kena selalu bercakap benda yang baik kita kena selalu berdoa kepada rakan rakan kita ah bos bos kita ah dan juga orang kata ahli keluarga kita kita doa yang baik baik jangan kedekut bab doa supaya mereka mampu untuk membawa amanah ini dengan lebih baik insyaallah mudah mudahan tuan tuan puan kena pegang sungguh sungguh eh kena pegang sungguh kata kata tip yang saya nak kongsi dengan tuan tuan puan, -puan. kena sentiasa bercakap baik eh, kena bagi semangat kepada rakan-rakan, jangan ada terdetik di hati nak berebut kuasa menjatuh antara satu sama lain. Elakkan benda tersebut. Eh, benda ini kena pegang sungguh-sungguh. Itu yang keempat. Yang kelima tuan-tuan dan puan-puan kita nak ambil ibrah pengajaran daripada buku yang saya karang. Yang kelima kita kena pegang sungguh-sungguh, kita kena menghargai nikmat belajar, nikmat bekerja, nikmat berkeluarga dan secara tidak langsung kita kena ada cita-cita. Kita kena ada impian untuk mengecapi nikmat syurga tuan-tuan. Ah ha, ini benda yang kita nak tuan-tuan. Kita hidup tuan-tuan, kita bekerja kita nak syurga. Kita berkeluarga, kita nak syurga. Eh, kita nak berkawan kita nak syurga. Sebab tu tuan-tuan selalu saya ingatkan untuk diri saya sendiri dan tuan-tuan sidang pendengar sekalian. Waktu kita melangkah nak pergi bekerja, kita kena ingat langkahan kita dengan niat. Eh, innamal a'malu binniat. Niat untuk apa? Bukan semata-mata untuk mencari rezeki tapi kita niat kerana Allah Subhanahu Wa Taala untuk mendapat redha Allah, untuk mendapat rahmat Allah, untuk mendapat keberkatan Allah dan kita nak jadikan kerja kita sebagai medan ibadah di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Insya-Allah tuan-tuan, setiap hari kita niat kita seumpama pejuang di medan perang. Sebab tu waktu kita nak pergi kerja kita kena bersemangat. Ni selepas PKP, ramai mana manusia yang tidak tidak bekerja, hilang kerja. Sedih tuan-tuan. Kita yang dah ada kerja ni, kita kena bersyukur Kita kena rebuk pula untuk jadi pekerja yang bermotivasi tinggi. Cari ruang untuk bekerja. Eh? Kalau kita tak nak kerja pun mungkin boleh. Nak curi itulah mungkin boleh. Tapi di sisi Allah, bahaya bahaya tuan-tuan. Bahaya sangat-sangat. Kalau jenis yang suka curi tulang, saya sangat takut elemen syubah, elemen haram. Eh? Berlaku ataupun menjadi, mencampur aduk dengan apa yang kita buat itu. Ini benda yang saya sangat takut dan naudzubillah min zalik kita jauhkan benda itu berlaku pada diri kita. Sebab tu tuan-puan eh Berkeluarga pun sama juga. Kita jaga keluarga kita, tak macam saya sendirilah bercakap kulu-kili kulu-kili. Tak dengan penuh semangat. Saya juga kena ingat, saya ada keluarga, saya ada anak, eh, saya ada ibu, eh, saya juga kena buat yang terbaik untuk keluarga saya, untuk ibu saya, untuk adik-beradik saya kita jangan pandai cakap terutamanya diri saya sendiri. Saya sangat takut tuan dan puan, kita jangan pandai bercakap hanya mendengar tapi tak pandai buat. Tuan-tuan ha? dan puan-puan sidang pendengar sekalian, ayuh kita berdoa, saling berdoa. Saya doakan tuan-tuan dan puan, tuan-tuan dan puan-puan doakan saya. Mudah-mudahan dengan ilmu yang kita kecapi, kita boleh amal untuk keluarga kita. Kita boleh amal untuk organisasi kita. Kita boleh beramal untuk masyarakat kita. Mudah-mudahan Eh, organisasi kita, keluarga kita dan negara kita bahagia eh, Berjaya Dengan keadaan cabaran suasana sekarang Ya Allah, kita patut bersyukur Negara kita dah kembali Dah hampir kembali berjaya Dari sudut uh, kesembuhan penyakit COVID-19 ha, Dan kita kena kekalkan Kita kena kekalkan penjagaan-penjagaan SOP Yang telah digariskan oleh pihak atasan Pihak penguatkuasaan Pihak kementerian kesihatan Kita kena terus berjuang supaya kita bebas sepenuhnya bebas 100% dalam aspek penyakit yang telah dialami oleh purata penduduk dunia sekarang. Juta-juta dah tuan-tuan. Jumlah penyakit pesakit COVID-19 dah juta-juta dah dan kita patut bersyukur kita negara Malaysia mampu mengawalnya dalam keadaan yang amat terbaik, disiplin yang terbaik. Rakyat Taniah eh saya mengucapkan tahniah kepada seluruh rakyat Malaysia yang mampu untuk bekerjasama untuk menjaga keselamatan kesihatan diri masing-masing melalui eh, disiplin untuk kita ikut SOP SOP yang telah digaris eh oleh pihak kementerian oleh pihak organisasi dan kami di Mara, alhamdulillah eh, tahniah kepada warga kerja mara kerana berganding bahu eh, setiap pagi kami turun ke bawah Uh, tengok suasana uh, tempat makan, suasana bangunan. Alhamdulillah berganding bahu tengok dan alhamdulillah dah mula uh, dalam suasana baru dah mula menjaga SOP dalam keadaan yang baik dan kita berdoakan mudah-mudahan warga kerja mara dan juga ahli masyarakat terus konsisten menjaga dari sudut kualiti kesihatan diri khususnya SOP yang telah digariskan insyaallah amin ya rabbal alamin tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian kita masuk lagi. Ha kita masuk lagi tip yang kelima. Ha tip yang kelima yang saya nak kongsikan ialah menghargai yang <coughs> yang keenam. Yang keenam ialah mempunyai usaha, keikhlasan dan bersyukur dengan nikmat Tuhan. Ha tuan-tuan dan -tuan, tuan -tuan, puan-puan, rezeki yang kita dapat kita kena bersyukur. Eh, ha, kerja buat kita untuk organisasi, untuk keluarga kita kena ada terdetik di hati kita keikhlasan. Buat sesuatu kerana Tuhan Buat sesuatu untuk nikmat keberkatan Bukan buat sesuatu ada udang di sebalik ni Elakkan sifat sebegitu tuan-tuan puan eh? Buat kerja ingat Tuhan memandang kita eh? Walaupun manusia pandang juga Tetapi pandangan Allah lebih mulia Pandangan Allah lebih hebat ha, Sebab tu buat kerja Sesuatu kerja yang kita buat Kita bayangkan Allah selalu tengok kita hari-hari Tuan-tuan jaga sungguh-sungguh pandangan Allah tuan-tuan bahaya kalau kita buat perkara tak baik ya Allah takut untuk diri saya sendiri ya Allah jauhkanlah perkara yang tak baik dan saya sarankan eh sidang pendengar juga sentiasa kena berhati-hati eh seperti yang mana yang telah saya cakapkan tadi eh, cara kita bercakap cara kita bergaul cara kita berkeluarga, cara kita bekerja kena sentiasa berhati-hati eh kena ada usaha yang bersungguh-sungguh kerja sungguh-sungguh tuan-tuan nah, Ah, ha, kena semangat tu kena ada hari-hari tuan-tuan untuk kita kita bekerja. Eh, nilai keikhlasan tu kena subuh setiap hari. Eh, dan rasa syukur rido daripada Allah Subhanahu Wataala dah kena ada dalam diri kita. tuan tuan kita dapat kerja ada segelintir orang yang tak dapat kerja. Dah kita mampu memiliki anak ada yang tak dapat anak. Eh, kita mampu berkahwin ada juga yang tak mampu berkahwin. Ha jadi kawan-kawan kita yang belum berkahwin, kita yang dah berkahwin kita doa tuan-tuan. Kita doa kawan-kawan kita supaya cepat kahwin. Nah, kita doa supaya dia dapat pasangan yang baik. Ha dan kita sentiasa bagi semangat kepada kawan-kawan kita. Semangat yang baik-baik. Jangan kita bagi semangat yang tak baik. Bawa mereka ha, ke arah yang tak baik. Elakkan. Ah, ha, ini benda yang kena ada pada diri kita sebagai suara rakan, sebagai suara ahli keluarga, adik kita yang belum kahwin, kita kena bagi semangat yang baik. Kita kena bagi tunjuk ajar yang baik sebab kita dah kahwin. Kalau kita ada anak, kita kena tunjuk akhlak yang baik sebagai suara ibu, sebagai suara ayah. Anak kita pandang kita, "Oh, mak ayah aku kahwin macam ni rupanya." Takut-takut dia kahwin dia buat perkara yang kita buat. Ha, kita kena jadi role model yang terbaik untuk anak-anak kita. Role model untuk kawan-kawan kita. Dah. Ha, ni kita dalam konteks organisasi. Rakan-rakan kita yang belum kahwin. Doa tuan-tuan. Bagi semangat. Bagi kekuatan kepada dia kadang-kadang dia tak yakin tuan-tuan. Kadang-kadang dia takut. Ha, kita jangan syak wasangka. Kita sindir member kita uh, tak nak kahwin lah apa Eh lah tuan-tuan. Kita jangan uh, kata memberi dia terasa kita nak sindir dia dalam konteks kontek berkahwin ni tuan-tuan bahaya tuan-tuan mengguris perasaan sahabat kita ya Allah naudzubillahi min zalik jauhkan tuan-tuan sebab ramai orang tak kahwin bukan dia tak nak tak nak kahwin dia nak kahwin tapi tak ada rezeki lagi Allah tak bagi lagi ha, sebab tu kita sebagai kawan kita kena doakan kita kena bagi semangat kepada rakan-rakan kita yang belum kahwin supaya Allah bagi rezeki kat lah dia untuk dapat kahwin tak dan kahwin pun kita kena doakan supaya dapat Pasangan yang baik, bukan pasangan yang tak baik Kita kahwin ni bukan untuk satu hari Maka kita kahwin bukan untuk seminggu. Kita kahwin bukan untuk sebulan, malah kita bukan berkahwin untuk satu tahun je. Kita nak kahwin sampai seumur hidup kita. Mati pun dengan dia, hidup pun bersama dia. Kita tak nak. Hanya sekadar kahwin, cerai. Tak nak tuan-tuan, kita elakkan. Sebab 30 hari mencari bahagia yang saya karang ini adalah untuk kita menikmati kebahagiaan yang hakiki kita tuan-tuan. Yang berkat tuan-tuan. Bahagia yang berlandaskan syariat bahagia berlandaskan keberkatan, kerahmatan dan keredoan yang Allah kurniakan buat kita yang insya Allah dikategorikan sebagai hamba-hamba Allah yang bertakwa, beriman, baik khususnya akhlaknya. Ini benda yang perlu ada kepada seluruh masyarakat sama ada dalam organisasi yang saya berada sekarang iaitu MARA, organisasi luar dan juga masyarakat luar sana. Kena jadi hamba Allah yang baik-baik. Ah sebab tu tuan puan, hati kita kena bersih, kena ada usaha, kena ada usaha, kena ada keikhlasan dan ingat kalau rezeki itu datang kepada kita, kita jangan lupa Allah. Kita kena sentiasa bersyukur pada Allah. Subhanallah, Alhamdulillah, Wala ilaha illallah, Wallahu akbar. Basahi mulut kita dengan zikir. Salah satu cabang, cara kaedah untuk kita mensyukuri ni, Allah. Kita kena Selalu basahi bibir kita dengan zikir eh? Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim Subhanallah walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar Selalu kita suburkan Dan jangan lupa Nabi yang kita cintai Allahumma salli ala Muhammad Allahumma salli ala Muhammad Allahumma salli ala Muhammad Tuan-tuan suburkan Mudah-mudahan untuk apa? Syafaat tuan-tuan Syafaat bukan dalam kubur saja Kadang-kadang Allah bagi cash di muka bumi Sebab dapat syafaat Nabi Mudah-mudahan amin ya Rabbal Amin Allah maha kuasa tuan-tuan Kita datang daripada Allah Dan kita kembali juga pada Allah Ingat tuan-tuan Kena selalu bermuhasabah eh? Kena subur hidup kita dengan ilmu Mudah-mudahan ilmu itu memberi manfaat kepada kita Di dunia Malah lebih-lebih lagi kita nak ilmu itu memberi manfaat kepada kita di alam kubur dan alam akhirat sana. InsyaAllah amin ya rabbal alamin. Seterusnya tuan-tuan dan puan-puan yang terakhir. Ha, yang terakhir walaupun ada 30 hari 30 titik saya gabung saya buat rumuskan dan tak semua eh, saya kongsi pada hari ini sebab masa pun agak terbatas. saya buat seringkas yang mungkin tetapi tuan-tuan dan puan-puan sempat tulis ni tujuh ni tulis dan amal. Ah, walaupun ringkas, biarlah padat, biarlah bermakna, bernilai buat kita bersama. Khususnya insan yang bercakap ni, saya sendiri insya-Allah. Tuan-tuan kena doakan, saya juga kena doakan insya-Allah. Yang terakhir, kita kena sentiasa memaafkan orang lain dan kita kena sentiasa menerima maaf dan kita juga kena mengharapkan keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sebab tu selalu ustaz-ustaz duk cerita Motivati, motiv, motivator duk cerita Duk bagi nasihat Sebelum kita tidur Maafkan rakan-rakan kita Maafkan seluruh ahli keluarga kita Maafkan jiran-jiran kita Maafkan apa jua dosa Yang pernah dibuat oleh insan-insan yang kita kenal Mudah-mudahan kita bangun pagi esok Hatinya lemah, tenang Hatinya lapang Hatinya ya Allah Dan tuan-tuan kena ingat Ketenangan, kebahagiaan datangnya daripada siapa? Allah punya kuasa. Melalui usaha yang kita buat. Ingat, melalui Allah dengan usaha yang kita buat. Allah bagi eh, rezeki bagi orang yang berusaha. Ha, kalau kita tak berusaha untuk mengecapi kebahagiaan, Allah tak bagi. Ingat, kita kena usaha. Sebab tu tuan-puan, eh, kalau boleh kita maafkan rakan-rakan kita. Hari-hari nak... -hari, Ha, tengok member kita kiri, tengok member kita kanan, depan belakang niatkan. Ya Allah, aku mungkin ada tersilap kata, maafkan aku ya Allah. Dan ada ruang hari Jumaat, pagi Jumaat, permaafan sama-sama member kita. Selepas baca Yasin ke, Surah Al-Kahfi ke, tak. Ha, sekarang nak bersalaman agak sukar sikit, tak. Ha, tunjukkan dengan kata-kata, eh, maafkan saya. Eh, saya doakan awak supaya bahagia. Saya doakan awak sebagai baik berjaya. Saya doakan anak-anak awak semua bahagia. Anak-anak awak cemerlang. Eh, kita doa yang baik-baik. Kadang-kadang dengan mulut kata-kata yang positif ini menjadi sumber inspirasi kepada rakan-rakan kita untuk terus berjuang menjadi hamba Allah yang sentiasa mengimpikan nikmat kebahagiaan di dunia maupun di akhirat sana. Insya-Allah amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan dan puan-puan, masa pun agak terbatas. Hari ini saya cuba ringkas ringkas ringkasnya. Insya-Allah di masa hadapan kita jumpa lagi. Ha, sesi mungkin ada rezeki sesi akan datang kita jumpa lagi. Ini buku yang ketiga saya lah. Yang saya karang buku yang pertama saya adalah Rahsia Pelajar Super. Buku kedua saya mindar Remaja Hebat. Ha, yang ini adalah buku ketiga saya. Ha, buku ketiga saya 30 hari mencari bahagia dan buku keempat saya adalah pengurusan organisasi dan budaya kerja cemerlang dan buku itu dibuat bukan apa sekadar untuk saya mengecapi saham akhirat buat saya mudah-mudahan orang baca buku tersebut dapatlah sebesar sedikit eh, saham untuk saya di alam kubur sana amin ya rabbal alamin insyaallah di dalam organisasi mara buku ini yang saya bacakan tadi rumusan yang saya bacakan tadi tiga buah buku empat buah buku tersebut insyaallah tuan-tuan dan puan-puan ayuh kita datang ke MKC ini, perpustakaan, perpustakaan Mara ini, perpustakaan ini untuk baca buku tersebut. Saya akan bagi kepada pihak urus untuk warga kerja Mara, di ibu pejabat Mara untuk baca buku tersebut. Eh, Mudah-mudahan dengan pembacaan aa, buku tersebut menjadi wasilah untuk kita mengecapi nikmat keberkatan, kerahmatan dan keredoan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tuan-tuan dan -tuan, puan, saya mengambil peluang pada pagi ini aa, menyusun 10 jari memohon kemaafan ada cacat dan cela Ada kekurangan daripada saya Saya mohon maaf Mudah-mudahan apa yang kita lalui pada pagi ini Menjadi wasilah untuk kita mencapai kebahagiaan Jadi sebelum kita tutup Lebih cantik, lebih elok Untuk kita sama-sama doakan Untuk kebahagiaan kita Keluarga kita, organisasi kita Eh, mudah-mudahan Allah makbulkan doa kita sama. Mungkin Allah tak ada tak makbulkan doa saya. Kadang-kadang Allah makbulkan doa sahabat saya. Kadang-kadang Allah makbulkan orang yang dengar doa saya. Nah, insyaallah. Ayuh aminkan doa saya. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala sayidina Muhammad. Ya Allah ya Tuhan kami, lemah lembutkanlah hati-hati kami. Kurniakanlah ketenangan kemenangan yang berpanjangan buat kami kurniakanlah kepada kami kebahagiaan yang berpanjangan kepada kami ya Allah ya Tuhan kami kurniakanlah kejayaan demi kejayaan buat kami ya Allah ya Tuhan kami lahirkanlah zuriat yang soleh dan solehah buat kami keluarga yang bahagia buat kami ahli organisasi yang terbaik buat kami. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah kerja kami sebagai medan ibadah buat kami di sisimu, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah sahabat handai kami sebagai sahabat sejati buat kami. Jauhkanlah khianat mengkhianati di kalangan kami. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami rayu dan kami mohon padamu, ya Allah. Agar kami mampu untuk mengecapi keberkatan yang berkekalan kerahmatan yang berkekalan Keredoan yang berkekalan darimu kepada kami semua ya Allah ya Allah ya Tuhan kami kami rayu dan kami mohon ya Allah kurniakanlah kesihatan yang berkekalan buat kami ya Allah sembuhkanlah penyakit-penyakit sahabat handai kami ya Allah ya Allah ya Tuhan kami halanglah musibah berlaku kepada diri kami dan seluruh rakyat Malaysia ya Allah ya Allah ya Rahman ya Rahim sembuhkanlah penyakit COVID secara keseluruhannya di negara kami ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami jauhkanlah bala petaka berlaku di dalam keluarga kami dan seluruh negara kami ya Allah. Jauhkanlah perkara yang buruk berlaku ke atas keluarga dan seluruh ahli keluarga seluruh negara kami ya Allah. Ya Rahman ya Rahim selamatkanlah negara kami ya Allah. Selamatkanlah negara kami ya Allah. Selamatkanlah negara kami ya Allah. Bahagiakanlah keluarga kami ya Allah. Mantapkanlah organisasi kami ya Allah. اللهم انا نسألك رضاك والجنه ونعوذ بك من سخطك والنار، اللهم انك عفو كريم تحب الافعاف عننا وعن والدنا وعن جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب rabbil alamin takabbalallahu minkum jadi setakat itu saja untuk sesi perkongsian ilmu kita pada pagi ini yang baik daripada datang daripada Allah Subhanahu wa taala yang buruk daripada kelemahan saya sendiri wabillahi taufik wal hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh